Yo, hello guys. Assalamualaikum. So, dalam video kali ni, kita akan belajar cara-cara nak buat Ajax request. Ha. Uh, so, pertama sekali ni, nak kena beritahu Ajax request ni ada dua jenis. Satu get, satu lagi post. Ha. Uh, dia sama je macam apa HTTP request tu. Oh. HTTP method. Ha. Uh, get dengan post. So, by default dia menggunakan get. Ha. Uh, so, kalau kita nak guna post, ada sedikit kod tambahan. So, tanpa melengkangkan masa lagi, jom kita belajar. Alright, so kalau you all ingat lagi kita ada buat satu projek dulu PHP to do list kan Okay so PHP to do list adalah PHP projek yang sama cumanya uh, saya ada tukar sikit sebelum ni kita bila kita tekan atas ni dia akan pergi kepada page baru dalam projek yang kali ni saya dah upgrade <coughs> saya buat dia jadi modal Ah, ha, dia jadi macam ni Aha. so kalau you all nak tengok macam mana kita buat modal ni boleh klik link kat atas ha, saya ada listkan. Uh, dia akan keluar je lagi. Okay. Alright. So, pertama sekali, kita akan buat dua benda. Kita akan load task ni menggunakan Ajax. Dan kita akan hantar task ni menggunakan Ajax. Yang ini guna Ajax post. Yang ini guna Ajax get. Okay. So, jom kita pergi kat kita punya page. Okay, ini adalah projek astral kita. Alright. So, dalam video kali ini, banyak kod saya akan copy paste untuk menjimatkan masa. Tapi, saya akan terangkanlah kod line by line. So you all boleh pause and copy kalau you all nak ataupun boleh tengok dekat description. Saya ada sediakan dia punya GitHub, dia punya apa repository. Okay, so tanpa melengahkan masa lagi, jom kita start. Hmm. Untuk buat Ajax, kan kita akan pakai jQuery. kalau you all tak tahu jQuery, dia sebenarnya macam library kepada JavaScript. Hmm. Apa beza dia dengan JavaScript? Dia lagi powerful dan dia lagi pendek. Alright, untuk start buat jQuery, kita akan Buat skrip macam ini. Kemudian Macam biasa Sebab saya tak hafal semua benda Kita pergi Google jQuery Ha, Right Pergi kat W3School Saya akan ambil yang ini Okay Alright So jap saya delete Sebelum saya terangkan Okay Code ni Document ready function Adalah satu document by jQuery Satu function by jQuery Untuk pastikan yang Page kita ni dah load Uh, untuk pastikan page kita ni dah load sebelum dia run apa-apa script. Kenapa kita nak kita punya code ni run dulu? Uh, kita punya page ni load dulu. Segala element uh, load dulu sebelum kita run script. Sebab kadang-kadang kita nak edit script ni, kita nak ubah suai dia lah, kita nak tambah lah, kita nak buang lah. Uh, so kita kena make sure uh, element tu, page ni, document ni ada dulu sebelum kita run apa-apa script. Alright, so now kita akan test. Saya akan guna log. Saya akan kata page ready alright so pergi dekat kita punya chrome ataupun edge saya akan tekan control shift i Terbuka, buka yang ni saya letak bawah sampai sana nampak alright dan saya akan refresh so bila kita refresh Kau tengok dia akan ada page ready page ready ni keluar sebab saya gunakan console log console log ni adalah cara untuk kita keluarkan log dekat kita punya browser guna developer tools alright so kemudian apa yang saya akan buat adalah saya akan buat satu function. Function ni saya buat dekat keluar document ready. Sebab function ni hanya perlu dipanggil apabila document ready. Ha. so kalau document tak ready, dia nak panggil ke dia tak panggil ke, kita tak kisah sangat. So kita akan namakan dia get task. Oops, oh, sorry, kena tulis function. Get task. Dia tak menerima apa-apa parameter. Okay. Kemudian dalam ni akan ada Ajax. So kita akan tulis Ajax Alright, kenapa saya tulis dia ini? Supaya you all nampak uh, dalam VS Code Dia ada dia punya apa? Linting, dia punya suggestion dia tu Ok, so dekat sini dia akan perlukan pertama Dia akan, oops, dia akan perlukan URL You, oh sorry, sorry Dia ada claim record, patutlah tak keluar suggestion Dia akan dari URL Kemudian dia eh uh, disebabkan kita pakai yang by default dia gunakan get kita tak perlukan apa-apa method lain so kita boleh terus this kita boleh terus dot dan dot dan akan ada function kemudian akan ada macam ni logs reps ni are resp okey so sekejap saya copy paste dia ni eee... Alright. Aha. So ini adalah kita punya Ajax menggunakan method get. By default dia menggunakan method get. So kita tak perlu nak letak apa-apa tambahan kod kat sini. Okay, dia akan panggil Ajax ni dia akan menggunakan URL action.php get task sebab dia adalah get method. Ini adalah tanda dia get method. Okay, reps ni adalah response yang kita akan tunjukkan. Okay, jadi pertama sekali kalau perasan action.php ni kita tak ada pun. Ha so jom kita buat fail tu. Kita akan buat action.php. Action dalam action.php saya akan buat ni dulu by default. Alright. So dalam action.php kita pertama sekali kita kena include kan dulu. include once connection.php. Alright. So dah ada connection.php kemudian saya akan copy paste get task. Okay. Is is set get task. Ini adalah untuk dapatkan parameter get task daripada uh, URL ni. Kalau perasan, sebenarnya kan semua kod dalam ni lebih kurang sama dengan kod yang ini. Lagi-lagi yang permulaan dia tu. Okay. Kita ada get task, kita ada task, ada numrose, ada while. Ini pun sama, ada get task, task, rows, while Cumanya, kenapa ada benda ni? Bila kita pakai AJAX, kita nak kena render HTML tu daripada skrip tersebut uh, Kita nak kena render dia daripada skrip ni So, segala jenis, segala bentuk uh, HTML yang berada dalam ni Nampak ni, semua ni Kita kena letak dalam kita punya skrip, dalam echo ni Ekunis eh, ni sebenarnya untuk printkan something lah. Hmm, tak apa, kejap lagi you akan lebih faham. Okay. So, bila kita dah letak, kita nak tengok dulu ha, sebelum dia prepare ni kan. Kita nak uh, keluarkan dulu. Dia keluar ke tak? Kita punya respon tu. So, jom kita refresh. Dia tak keluar. Kenapa dia tak keluar? Okay, dia tak keluar sebab kita dah buat function tersebut. Tapi kita tak panggil. Alright, so kita panggil dia dekat sini. Aha, so kalau nampak akan ada yang ini. Ini adalah kod untuk design yang ni. Cuma sekarang ni uh, dia tak keluarkan sini lah sebab ini kita pakai uh, HTML biasa lagi, tak pakai Ajax lagi. So untuk membolehkan dia pakai Ajax, apa yang kita akan buat adalah kita akan tukar t body ni menggunakan ID. So saya akan set dia sebagai ID table body. Apa yang berlaku adalah Ajax akan panggil table body ni dan dia akan prepend dengan kita punya value tadi. Value kita tadi adalah value yang ni lah. Kita punya kod ni. Okay. So, macam mana Ajax tahu dia nak panggil, dia nak apa, dia nak tukar yang mana. Dia akan menggunakan dollar sign. Hashtag ni kalau kita guna ID, kalau kita guna class, kita gunakan dot. Ha, tapi tadi kalau kita tengok balik, dekat sini kita gunakan ID. So, kita pakai hashtag sahaja. So prepend ni maksudnya dia akan tambah dekat dalam ni. Ha, nampak tak ruang yang saya highlight kan ni kan? Ha, dia akan tambah dekat dalam ni. Okay, so jom kita tengok. So kalau kita tengok, memang sebiji lah sebab kod yang sama sebenarnya. Kita just panggil balik. Okay. So macam mana nak lah tahu kalau dia tak jadi? Kita cuba eh. Untuk pastikan yang itu memang betul-betul kita punya ajak request. Saya komenkan get task ni. So bila kita refresh Dia tak panggil pun body tu Nampak? Aha. So tu bukti kita punya dah pakai Ajax Alright saya akan buang ni Sebab dia serabut Alright Okay clear So now kita akan buat post request pula Untuk buat post request adalah Simple je Pertama Kita nak dia hantar bila kita tekan button ni So kita kena tahu dulu button ni ID dia apa Dekat sini saya dah buat ID dia adalah BTN So saya boleh buat macam ni. Oh, yang ini saya kena buat dalam ni. Dollar sign. Hashtag BTN at task. Okay, jauh kiri kita ada klik. bila klik kita akan run satu function. Function tu tak perlukan nama. Dan dia tak perlukan parameter. Now saya akan logkan klik ini. Just nak make sure yang dia boleh klik. Ha, kalau tengok kita dah klik kan. Now kita nak dapatkan value input ni. Dalam jQuery untuk dapatkan input menggunakan ID boleh, menggunakan class pun boleh tapi saya biasanya guna ID. So dia disebabkan dia ID coding dia sama. Oops, oops, jangan salah. Dollar sign kurungan hashtag task sebab ID dia kat sini task. Now saya boleh guna perkataan val. Val ni untuk dapatkan value dia. Okey, untuk make sure betul saya boleh dapatkan, saya akan close log kan. Kemudian, ah uh, task is saya comma sekejap. Op, op. apa jadi sini? Alright, so kita refresh, kita atas. Ha, so kita dapat value dia kat sini. Okay Saya tukar jap Satu Okay Kita dah dapat value Tapi ada beberapa benda yang tak cantik uh, Adalah Antaranya adalah Dia tak keluar Eh dia tak jadi kosong So kita nak Bila kita buka Dia kosong macam ni lah uh. So apa yang kita boleh buat Adalah bila klik Ujung sekali Kita nak set Value tersebut Kepada Kosong balik uh. Kita buat je macam ni Uh, sama dengan uh, ataupun kita letak kosong macam ni Okey, so bila kita dah tulis something atas at bila kita buka balik ha uh, dia kosong. Ha uh, dia clear balik. Ah uh, ini untuk kemas-kemasannya lah. Okey. So now saya akan copy paste. Ya, yeah. kejap. Okey. Oh, tak apa saya boleh copy paste kemudian yang ini saya nak set balik kepada kosong untuk tadi kalau dia done baru kita set kepada kosong Okay. so saya akan terangkan coding ni apa yang coding ni buat adalah dia akan detect sama ada button task dah ditekan ke belum kemudian dia akan ambil value dia samakan dengan task ha. yang ini kita dah tak perlukan saya buang je dulu ok So ada ajax dia. So disebabkan kali ni untuk hantar task kita perlukan method post. <coughs> so saya akan buat method post. Saya akan declare method post. Set URL. URL adalah action.php. Kali ni kita tak boleh guna tanda soal sebab kita menggunakan post method. Data dia adalah task. Data tu maknanya kita hantar sebagai task. Dan value nya adalah task value. Yang ini. Macam kita check tadi. Okay. Selepas siap dia akan hantar satu respon. So respon ni kita akan kan dekat bawah ni. Okey dan kita alertkan respon ni. Uh, dan kita kosongkan balik. Okey. So far kalau kita tengok dekat dalam action dot php kita tak ada lagi coding untuk tu. Kejap saya tambah coding ni pendek je. Okey, kali ni kita buat if is set post task. Uh, sebab apa? Sebab kita hantar task ni tadi. Ah uh, mana? Ni tadi. 110 bila kita dapat dia ini untuk security kemudian kita masukkan dia dalam kemudian kita bagi tahu dia task added successfully kalau perasan coding ni sebenarnya sama dengan coding yang ada dekat dalam add.php kod ni cuma beza dia apa beza dia adalah saya dah tak menggunakan script dan saya dah tak menggunakan header sebab header ni untuk kita refresh balik Ha, so disebabkan kita pakai Ajax, kita tak nak ada refresh, -refresh ni. Nampak moden sikit lah. Hmm. Oh, dekat action tadi kan Okay So Task ada successfully ni apa Adalah apa yang akan keluar Bila kita letak Bila dia dah siap Kat sini lah Alit ni Okay So, dengan coding ni Kita test dulu Apa yang berlaku Alright So Kita kata Test one Add. Task ada successfully Inilah dia error apa dia punya success message dia tu. Kita pun klik, okay okey. Tapi kalau kita perasan sekarang ni, kita punya table dia tak auto update. Kita kena refresh baru dia keluar. Ha, uh, kan? So, jap saya cuba lagi sekali. Uh, task 2, task 3, boleh lah. Okay, ada successfully. Kita punya ni dah kosong. Tapi dia tak keluar. Jap saya kecilkan. Alright. So, kenapa dia tak keluar? Adalah disebabkan kita nak setiap kali kita tambah task baru, dia akan refresh balik table ni tanpa refresh page ni. Ha, tu salah satu sebab kita guna Ajax. So, mungkin kebiasaannya kita akan buat uh, kita boleh je panggil balik. Kita panggil balik get task. Ha, sebab itulah function yang panggil kita punya ni kan. Kita punya table ni. Tapi, antara masalah yang akan berlaku adalah table tu akan redundant. Contoh eh. Ha. Nampak tak? Table tu ada dua kali variator yang apa semua. Jadi apa yang kita boleh buat untuk mengelakkan table to redundant sebelum kita panggil get task ni kita akan make sure sebelum uh, get task ni tambah ni kita akan make sure table tu kosong. Macam ni nak nak kosongkan table tu, kita boleh copy yang ini. Sekejap je, okey. Copy yang ini Kita dalam HTML dan kita pastikan HTML dia adalah empty. Uh, kosong macam ini. HTML ni adalah untuk membolehkan kita edit directly HTML dalam tu. Uh, prepend ni pun sebenarnya dia tambah HTML je. Uh, cuma prepend ni nak begitu yang kita tambah kat dalam tu. Alright. So, with everything settle, kita try refresh. Alright. So, now, jadi doh. Uh, kita add to task. Edit successfully. Dia automatic ada. Kalau nak nampak lagi moden, kalau saya punya citarasa lah kan nak nampak lagi moden, saya akan buang semua benda ni. Ha ini semua development punya kan. Ha so dia tak akan keluar apa-apa message, dia akan terus tutup. Kalau nak nampak kejap saya tutup ini. Refresh kejap. Okay Modern style. Dia terus tambah kat bawah ni. Aha. So dia terus keluarlah tak ada apa-apa error. So insyaAllah tu saja dalam video kali ini. Kalau ada apa-apa soalan bolehlah tanya dekat komen. Uh, kepada yang belum subscribe, you all boleh subscribe. Ataupun boleh juga join kami di grup Telegram Sekarang Akademi. Alright, jumpa lagi dalam video akan datang. Terima kasih.